orang selalu ingat bag ni murah. Padahal tak murah pun. Macam there's no way it's less than 600. Kalau kata 600 lepas discount macam 600 kan. Tapi macam less than 600 tu macam susah nak dapat walaupun dengan 70-20%. Top price point dia pun $379 sebab carry semua price point dia memang tinggi. And bag ni buat macam bengang gila sebab kan macam I had to figure out macam nak attach crossbody strap dia. Rupanya attach crossbody strap dia dekat macam ada paku kat sini kiri dan kanan. So this is carry flap. Bukan carry flap, carry crossbody. Dia ada dua strap tau. Satu chain strap, satu lagi crossbody strap. Dia pakai leather dekat sini. Ada pin mount logo. Dia macam bentuk half moon macam tu. Ni belah dalam dia. Dia ada tiga cut slots kat sini. Satu open pocket dekat sini. Aisyah rasa tak boleh masuk long wallet. No, tak boleh masuk long wallet. Aisyah try masukkan medium wallet, boleh. Lepas tu Aisyah try masukkan iPhone Pro Max, boleh. Dia macam simple bag. I also have it in black. Probably dah habis. Tapi ada dekat, ada colour green dekat website.